学生，大家早上好啊！今天 Mr. Fong 继续用这本书跟大家讲 Fong Five 的单词吗 ？OK 的生长啦这部分 ，OK。那今天 continue bab 9 关于到 conflict antara bangsa， conflict antara bangsa first part start with Perang Dunia Pertama， OK。啊 ，short form PD one， 然后在1941到1918， OK。那 Perang Dunia Pertama 主要学生要懂的就是它的 factor。那这边有 factor politik, factor economy 跟 factor 什么的 ，OK？ 那 factor 什么的，这个就是 solid objective， 经常考试会出的。那 factor politik 这边呢，因为出现了 nationalist 跟 OK sistem pakatan negara-negara， 啊，有两种强国，第一个 perikatan kuasa tengah， OK， 还有是 perikatan bertiga。那 perikatan kuasa tengah 主要我们讲的是 German。OK, German, Austria, Hungary. 如果是pakatan bertiga的话 short form BPR, British, Perancis跟 Russia. OK, 如果是 faktor ekonomi 的话，那因为这两组强国，他们都 bersaing, OK, 抢着掌握什么呢？掌握这个经济的机会，就是 peluang ekonomi. OK, peluang ekonomi. 那过后呢，这些小小的kerajaan kecil哦 ，OK， 他们就开始 join。就是强国形成了什么那个的方式两不上，众多有 German、意大利过后，他们就开始 join 变成那些强国一起抢抢什么呢？当那家家喊 ，OK， 那这个部分那非常的竞争 ，OK， 叫做只是等什么时候世界大战引发罢了 ，OK， 而 factor 什么的这边呢，我们也叫做 factor segera apabila peristiwa。Pembunuhan, OK, Austria Frank Ferdinand, 他就是 pewaris, OK, Austria Hungary. 那这个 peristiwa, 那这边有一个照片， OK, 那他跟他的老婆 ditembak oleh pengganas Serbia, 在这个时候就引起了 Perang Dunia Pertama. 那学生，是的， OK, 那OK, 那一度 pewaris Austria Hungary dan istrinya oleh seorang pengganas Serbia.Akhirnya Austria Hungary, OK, 那 German 宣布 ，OK， 宣布战争对于 Serbia。在这个时候，那 German 也帮 Francis 开始攻打，而这个叛引起了英国人的 kemarahan， 所以英国也宣布 ，OK， 插手在这个战争对抗 German。All right， 那这个 Perang Dunia Pertama 呢，我们讲是 berlaku di Eropa。OK， 那在这个时候，美国是没有参涉在的。但是那因为 OK， 美国在忙于在进行买卖的时候，美国的战船也被德国的炸弹炸的。OK， 在这个时候，美国也得到了 OK， permintaan daripada Britain， 所以变成美国也terlibat dalam OK 这场战争。OK。明白这个方法，那考试问 mengapa Amerika Syarikat turut terlibat dalam Perang Dunia Pertama A, B, C, D 找 permintaan British OK 记得这个方法 alright 那这个就是世界大战一 OK 那这是方法 OK German Britain Francis OK 那还有就是 Austria Hungary 那一起打了那过后我他会讲到 Perang Dunia Pertama 的kesan那它的part的kesan就是 OK， selepas Perang Dunia Pertama tamat， OK， 他们就签了一个合约，叫做Perjanjian Westphalia。那考试问Perjanjian Westphalia它的意思kandungan，或者是它的syarat是什么呢？那这个非常的重要 ，OK。那过后，如果是kesan terhadap politik 的话，第一个peta Eropa telah berubah， 为什么呢？karena wujud。Beberapa negara baru, okay? Beberapa negara baru, tiga hal, okay? Nah, akhirnya, sistem pentadbiran di Eropa, sistem pentadbiran raja di Eropa, itu sudah hancur, atau sudah hapus, okay? Nah, mulai ada yang baru, negara muncul. Alright, nah, pada masa ini, muncul Liga Bangsa. Liga Bangsa adalah pertubuhan bagi menjamin. Keamanan dan keselamatan dunia OK 它的责任 Alright 那目标是鼓励keamanan dan kerjasama antara bangsa di samping menjamin keselamatan bersama OK 那记得这个 part But Liga Bangsa 是失败
为什么呢？考试 Objective SPMU 问，因为 Liga Bangsa gagal OK menyekat or menghalang perang dunia berlaku. 就是说 after perang dunia pertama kau, 这个perjanjian Versailles 的syarat tidak dipatuhi, 尤其是 German, 他tidak mematuhi syarat perjanjian Versailles, 而造成了世界大战二。That mean Liga Bangsa gagal menjalankan tanggungjawab untuk memelihara keamanan dunia. Alright, so coba cakap. Okay, 失败的阻止超级强国daripada 侵犯, mencerobohi, 或者是 mencabut, okay, negara lain, 到最后 Liga Bangsa dibubarkan, okay, dismiss. Nah, 如果是kesan terhadap ekonomi 的话, 那最惨的这个是OK, 那英国他也失去了，那英国也失去了三分一的胜利。那个三分一的胜利呢，是给谁抢的呢？给美国。OK, 因为英国忙于打仗。OK, 美国没有牵涉嘛？是。那有些时候你忙于打仗的时候哦，当人家要跟你买的时候哦，你没有办法生产。说美国就mengambil alih tugas untuk menawarkan barang-barangan. Alright, 那不只是这样。那哪一个打仗的国家，他的国家面临 masalah inflasi？ 什么是 inflasi？ 通货膨胀， harga barang meningkat secara mendadak， 不只是要hutang perang yang tinggi。这个hutang perang yang tinggi 呢，这个是dialami oleh negara Jerman。OK， 那不只是这样 ，OK， 那perbelanjaan peperangan yang angkat tinggi， OK。还有的就是 masalah pengangguran。 Nah, 记得这三个主要的，第一个 masalah inflasi， OK， cost peperangan yang tinggi， masalah pengangguran， 这个 part， OK， kesan perang dunia pertama dari segi ekonomi， OK。 Nah, 这边有讲到呢， ekonomi pasaran dunia yang dialih oleh Amerika Serikat dan Jepun， OK， 为什么呢？因为 British hilang了他的三分一的tanah jajahan. OK, nah, 这个 part 就是 perang dunia pertama. OK, nah, 比如说我们看题目 part 问， namakan perjanjian yang menamatkan perang dunia pertama. 他讲namakan, list down, senaraikan. OK, nah, 在这边他要 event buat 哦，学生就看到perjanjian Versailles kau timu. Alright, 如果你要写嘛，哦，perjanjian Versailles 在几时呢？那你就写1919。好了， next.Apakah maklumat Liga Bangsa? Liga Bangsa dan maklumat semua. Alright, menggalakkan keamanan, menggalakkan kerjasama antarabangsa dan menjamin keselamatan bersama. Okay, that's about. Next one. Kemukakan kesan politik perang dunia pertama. 2分. 2分这边你不可以写两个啦。Okay, 要 maksimum 分数的话，你要写超过两个。Nah, kesan politik.Termasuklah menamatkan pemerintahan beraja di Eropah. Okay, next. Okay, nah, Chen dan Cheng Hoye perjanjian Versailles dalam persidangan damai Cai Icu Lingcu. Next one. Pembentukan Liga Bangsa dan menyebabkan peta Eropah berubah. Wei semuanya kerana wujud beberapa buah negara baharu. Okay, 那这个 part， 那这些全部就是 kesan politik， 下一个 kesan ekonomi。Okay， 那这个 part， 刚才吴晓峰有跟你讲过了。Okay， 第一个就是 inflasi， 第二个pengangguran， 第三个 hutang perang yang tinggi， pasaran dunia diambil alih oleh Amerika Serikat dan Jepun because British kehilangan 1/3 daripada perdagangan luar。Alright, 这是全部就是 theory 的部分，有一题 OK 两分的，我们一soalan pendapat OK kebab the question， berdasarkan pengetahuan sejarah anda， adakah OK Liga Bangsa berjaya mencapai maklumat cenderung mah no OK， 那到时候你就表达 Liga Bangsa gagal menjamin kesejahteraan dunia OK， 有一分 why， 因为Liga Bangsa gagal menghalang atau menyekat kuasa besar daripada melakukan pencerobohan. Buktikan, ingin incilah perang dunia kedua. So, at the end, Liga Bangsa terpaksa dibubarkan. Alright, nah, cikgu Pufan, just World War One. Okay, terputih. Okay, nah, next one. Soalan AC.
Alright, pada pendapat anda, mengapakah kuasa besar cenderung untuk terlibat dalam peperangan? Bismillah, jadi kuasa besar yang terlibat dalam peperangan. Nah, jika sekebat dengan question, soalan esay, one is 4. Yes, yes, no, ini ni siang. Okay, 你要去想什么? 想当那家的汉. Okay, menguasai ekonomi dengan cara merebut bahan mentah pasaran. Hai, itu ingin menunjukkan kekuatan pada seke kekuasaan. Okay, nah, jadi mana soalnya siapa? Persaingan untuk meluaskan kuasa. Why? Supaya dapat membuktikan kekuasaan. Okay, sejuk ni yang tocang. Tiga, kepentingan ekonomi. By how? Menguasai bahan mentah. Serta siap meluaskan pasaran. Okay, meluaskan pengaruh. Okay, jika pengaruh. Nah, sejuk macam apa? Yusis suhu, ta siap pengaruh. Menyebarkan agama. Dia say agama Kristian, okay, 这个部分. Nah, 都由你去写, 把它写成 fakta, huraian, contoh, kesan, 的方法, 来达到 4分. Alright, nah, 这个就是 Perang Dunia Pertama, 的 part. Okay, nah, cepat. Okay, biasa sampel. Pada pendapat saya, kuasa besar cenderung untuk terlibat dalam peperangan disebabkan oleh faktor untuk meluaskan kuasa dan pengaruh, even. Why? Negara kuasa besar ingin menunjukkan kekuatan dan kekuasaan masing-masing sehingga sanggup mencetuskan peperangan, huraian. Okay, next, contoh. Contoh, negara Jerman dan Itali menyertai negara kuasa besar di rantau Eropah. Justru mereka menjoin, okay, Perikatan Kuasa Tengah. Okay, nah cepat. Okay, nah, kena next. Selain itu, negara-negara kuasa besar berperang kerana ingin menguasai kekayaan ekonomi dan meluaskan pasaran. For example, contoh, hanya menguasai semua, menguasai bahan mentah, minyak. Okay, nah, minyak, kohok, nah, hukusi, tak hakei menguasai kekayaan ekonomi lah, hajukei monopolis jangka pasaran dan menjadi negara pengeluar bahan mentah yang terbesar. So, mereka juga menjadi kaya raya. Okay? Nah, jika part itu adalah the part utama. Ada soalan objektif. Okay? Itu ada di dalam buku. Okay? Baca dan cantik. Okay? Ini adalah chapter 9, first part the part. Alright? Nah, saya akan berbicara tentang Perang Dunia Kedua.